Oh, wow. Okay. Macetik kambing ya. Macetik kambing pula. Macetik kambing dia lagi kecil ni besar sikit. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, Aki nak campur semua jajan jadikan air. Abang Syah, muka dia dah macam, ha? Betul budak ni. Dia buat apa benda? Abang Syah rasa patut tak kita buat? Buat. Sebab? Buat. Nanti Akil marah. So, kemarin yang baru masuk, jangan lupa betul like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Jadi, Akil sekarang dekat rumah Akil, dekat Melaka. Akil ada dua rumah. Satu Melaka, satu Johor. Tapi kebiasaan Akil kat Johor lah. Jadi, bila Akil balik kat rumah ni, Akil perasan dalam peti ais Akil dah banyak yang expire, bang. Akil pun hampir expire. Bila nak datang? Abang Syah ni kan, setiap apa yang keluar dari mulut dia memang menyakitkan hati. Jadi, Abang Syah, tolong rakan kejap. Okay, Akil nak tunjuk dalam peti ais kita. Sini, Mi. Sebelum kita campurkan semua jajan. Oh, kita tunjuk jajan lah dulu. Kan video pasal jajan. Okay, tunjuk jajan dulu. Sini. Sinilah abang kena masuk sini. Satu, dua, tiga. Tarapopom, pom, pom. Sinilah ilaha ilawah. Okay, kita ada jajan ni. Ada jajan ni. Yang ini pula tepi ni peminat bagi. Jajan, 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 jajan. Lepas tu kat bahagian sini. Eh, bukan. Ah, tu dia. Ada jajan lagi. Ada tak ada jajan lah. So, Akil nak ambil beberapa jajan. Jomlah kita ambil jajan dululah. Kita nak campurkan yang ini. Kita akan buat air jajan. Di mana Akil akan campur banyak jajan and Abang Syah kena minum. Yeay! Yeay! Abang Syah makan aiskrim. Dia nak cakap Akil macam budak kecil. Dia pun macam budak kecil makan aiskrim je. Okay, so kita ambil yang ini jajan ni. Jajan yang ini. Sinilah abang tengok lah jajan-jajan dia. Okay, kita letak. Oh, wah. Abang, belambak. Sikit ais krim. Sikit ke lah. Belambak ais krim. Ada. Ya Allah, ada. Ya Tuhan. Okay, okay. So, kita ambil apa lagi? Kita letak seaweed lah. Seaweed ni pedas, bang. Tak sedap nanti. So, kita letak gula-gula, kan? Sini, bang. Pandang sini, bang. Abang. Pandang saya. Ha, apa saya nak pandang apa kalau budak tengok jajan je? Bila orang pandang jajan pun. Nampak? Bukan senang nak jadi cameraman. Okay, lepas tu kita ada tak ada jajan-jajan lagi. Berapa banyak jajan? 10 jenis jajan cukup, bang? Ikutlah. Ikutlah. Okay. Ni satu, dua, tiga. Lagi. Banyak. Ya Allah, dia ada belambak, bang. La ilaha illallah. Satu, dua, tiga. Ada yang pisang. Empat. Lagi. Lima. Enam. Letak sekitar tu sedap. Kan? Tujuh. Lapan. Ni apa benda dah keripik, bang? Taklah nak. Lapan. Oh, ni ada. Sembilan. Lagi. Mana nak letak? Ni mainan. Okay, mana-mana kita punya jajan lagi, bang? Oh, jajan kita dekat dalam ni lagi. Okay, kita letak jajan ini. 10. Yeay! So, cukuplah 10 jajan kita masukkan. Jom, kita nak buat. Lepas tu, tadi Aki kata nak tunjuk dekat peti ais kan? Sini. 1, 2, 3. Terpom, pom, pom. Mari tengok peti ais kita. Peti ais kita kat bahagian ni, korang tengok lah. 4, bulan 11, 2023. Ini dah 2024. Maksudnya dah berapa bulan? Dah 2 bulan lebih expired. Sebab kita tak balik. Jangan balik kan? So, yang ni dah expired. Yang elok ni. Lepas tu yang bulan hujung ni pun dah expired. Lepas tu ada air Red Bull. Red Bull ni air Thailand. Papa lah beli. Papa suka sangat minum air Red Bull. Tapi tak elok sebenarnya minum manis-manis kan, bang? Oh, macam ni manis tak air Akil? Tak. Ni kurang manis kan? Lepas tu ada whipped cream. Oh, whipped cream pun okey kan? Boleh lah. Tengok expired dia kan? Benda tu tenusu. Oh, tenusu je ke? Okey. 7 hari bulan 3, 2000. Tak. Expired. 6 hari bulan 3, 2024. Haa, ada sebulan lagi. Sampai dapat 3 tu. Ini waktu dikeluarkan. 7 hari bulan 3. Apalah Abang Syah ni. So, boleh-boleh. Sebab Abang Syah yang minum. Kalau sakit perut, jangan salahkan saya. Okay, jom. Letak atas meja. Kita letak semua kita punya jajan atas meja dulu. 10 jenis jajan. Lepas tu, kita sediakan mangkuk.
Okay. And then kita ada air susu. Air susu ni pun 28 dari bulan 2. Lagi 2 minggu lagi dah nak expired. So kita habiskan. Okay. Okay, jadi mari kita buat kita punya air jajan. Korang jangan buat benda ni kat rumah ya. Biar Akil buat. Sebab Akil ada rumah. Korang tunggu ada rumah sendiri, mau buat sipar. Okay. So firstly kita letak kita punya ini marshmallow pisang. Okay. So ni dia punya marshmallow. Bila dekat sikit bang, tengok. Boleh fokus ke? Boleh lah. Bismillah. Rasa marshmallow pisang. So kita nak letak berapa banyak bang? Agak-agak nak letak berapa? 1 2 3 4. Okay, 4 lah. Lepas tu kita letak Skittles. Yang ini Skittles apa eh? Skittles yogurt. Abang Isha pernah rasa tak Skittles yogurt? Dia lebih beryogurt lah. Okay, kita curahkan kita punya Skittles. Termasuk basi. 1 2 3. Okay, sini lah, jangan panas situ, panas sini. Okay, 1 2 3. Oh, okay. So ni macam sedap je. Kita nak rasa yang warna biru lah. Rasa apa? Mahal. Macam nak rasa? Pusing. Mar, kena sabar Abang Syah. Nak jadi cameraman bukan senang. Siapa yang nak panggil Abang Syah jadi cameraman boleh DM. Dia nak berhenti kerja. So ini video terakhir Abang Syah jadi cameraman akhir dia. Okay, so dia buat muka macam tu. Okay, so kita masuk ni pula. Jajan yang seterusnya. Dia macam Apollo dah. Ni tengok. Dia macam roka kan bang. Mari kita tengok dalam dia. Kita kena gigit ke bang? Makan habis kan. Amin, kita nak campur kan. Boleh lah. Nanti abang Syah minum. Okey. Yang tu aku nak rasa je. Dia rasa macam roka tapi ada macam Oreo, tak Oreo sangat. Tak tahu lah. Lepas tu jajan warna pink pula. Okey, dah banyak dah jajan ni. Next kita masukkan ini dia gula-gula mint. Okey, gula-gula ni sedap. Mana Abang Syah sekolah? Abang Syah beli kedai RM2. Harga dia mesti RM2. Yang ni kira RM2. Kedai RM2 banyak. Setiap kali nak pergi sekolah, penuh dalam bilik sekolah. Akhir tak makan ni, akhir makan gula-gula hito. Abang Syah lain kot. Zaman Abang Syah dengan zaman Akhil lain. So Akhil dah termakan, kita kena gantilah. Sedap. Kan? Dia rasa macam rasa ubat gigi. Betul. Kan? Allah, ni susah lah nak buka. Tak payahlah, buanglah. Abang Syah makanlah. Okey, Akhil buka yang ni. Dia dah melekat-lekat. Sesak gigi. Ya. Abang Syah. Abang Syah dah pakai, dah buka braces. Tengok gigi Abang Syah. Pusinglah orang lain nak tengok. Taruh pom-pom-pom. Abang Syah dah tak pakai braces. Dia dah cabut braces. Akhir belum. Okay, so Akhir dah masukkan jajan ni. Max, kita masukkan jajan rainbow rope. Okay, ini dia bertali lah. Okay. Wow. Dah tengok tali dia. 1, 2, 3. Wow. Pom-pom-pom. Macam cacing je bang. Tapi dia bau Coca-Cola. Boleh dah. Lepas tu kita ada ini. Ini dia macam anggur bang. Ni tengok. Dia macam anggur. Macam tek kambing ke? Macam tek kambing pula. Tek kambing dia lagi kecil, ni besar sikit. Dia macam dia gami anggur lah macam tu. Okay. Boleh lah. Kita letak semua lah. Alang-alang tu kita habiskan. Tapi dia sedap lah. Sedap. Lepas tu kita letak ni cone ice cream marshmallow. Sebelum ni aku dah makan. So ini dia. Ya Allah, ice cream. Tada! Dia marshmallow tapi dalam cone. Macam tu lah. Boleh tahan sedap. Okay. So ini je jajan kita. Oh, ada lagi. Oh, yang ini macam M&M's lah kan. Allah. Yalah. Abang Syah yang kemas kan, bukan Akhil. Nampak. La ilaha illallah, Abang Syah ambil. Akhil nak rasa. Sekejap. So
Masukkan jajan. Makan tu tumban tu nama dia. Tak, dia macam macam sok macam sok be. Jajan. Okey. So dah banyak macam ni. Apa kita perlu buat lepas tu masukkan susu. Dia akan rasa sedap bang. Confirm. Okey, kita kita shake-shake dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Wow. Okey, belakang sikit bang, tengok. Sini. Wow. Okey. Satu ni cukup tak? Cukup. Kena dua. Tak payahlah. Okey, so kita dah campur-campurkan. Wow. Dah campur. Okay, nampak macam dah tahu harga berapa yang Akil akan. Okey, sekejap lagi Akil akan jual dekat event. So kita nak lagi banyak kutu. Ya ke? Ini sepatutnya buang. Dah tak boleh makan ke bang? Ini kurma banyak kutu dalam dia. Ya ke? Tak ada pun. Oh, dah ada kutu dah bang. Aduh, hai. Lah, kita tak tahu ini kurma beli dekat Mekah kan. Kita pun tak makan. Padahal beli benda ni je untuk makan. Bau pun dah tahu lah. Okey. So Akim ingat nak letak kurma bagi berhasiat sikit. Okey, lepas tu kita kacau-kacau guna sudu. Ambil sudu kita jap. Okey, mari kita kacau-kacau. Okey, kacau-kacau. Ini ialah air jajan ya anak-anak. Nak hancur kan? Kena hancur kan bang? Cool Akil. Tapi macam tak boleh hancur. Okey, Akil cuba rasa sikit. Bismillah. Tak. Dia jajannya jadi keras. Sebab airnya sejuk. Bila air sejuk tu kena jajan, jajan tu keras. So, kita ada kita punya. Bilas dulu. Dah lama tak lagi kan. Okey. Sini lah saya nak bila tengoklah sini. Sekolah kena tunjuk ke? Ya, budak-budak ni nanti tak tahu. Nanti kena bilas. Adik-adik semua, macam ni lah cara bilas. Bilas tu, ambil air sikit, lalu-lalukan. Macam tu je. Tu ambil tisu. Kita lap-lap. Macam tu je. Senang je, kan? Masukkan dalam ni. Kan? Betul tak? Betul. Okey. Siap. Lepas tu kita curahkan. Tengok dia buat sepak. Tak. Kalau tak tumpah macam nak bagi berapa ribu? Abang minta 1,000 cukup. Okey, 1,000 eh. Meleleh jatuh sekicik ke bawah. Okey, kalah. 1,000. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, buat lagi. Okey. Sudah dah masuk dah. Mana berlambak? Tak berlambak pun bang. Tak ada. Tak ada. Okey, buat. Ha. Kita masukkan jajan-jajan dia dulu. Yes. Macam ni. Okey. Macam ni. Ha. Kan cantik tu air jajan dia. Okey, lepas tu kita curahkan. Macam ni. Tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, nampak? Nampak orang bijak buat? Yes. Wah, nampak guys? Allah. Sangat cermat, ya. Yeah. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mana dia menitik? Air putih dekat bawah tu siap dia. Ha, okey kan? Ha? Okey. So secawan Akin nak jual murah saja RM5. Ah, RM28.90. Kena ada RM90. Betul. Sebab boleh dik. Atau kita nak bagi dia nampak estetik, kita letakkan whipped cream yang expired lagi sebulan. Ha, sinilah dekat. Dia lagi sebulan dah nak expired. Kau tengok berjaya kering. Okey. Sebelum abang minum. Okey. Abang check dulu. Abang check. Ah, sini. Abang saya tak percayakan Akil. Percayakanlah saya. Abang tak pernah percayakan Akil. Okey, Abang Syah cuba baca. Berapa expired bila? 6 hari bulan 3 2024. Okey, 2024. Jadi boleh minum ya semua. Kita tak ada straw lah bang rumah ni. Bang. Tak. Abang Syah dia check, ingatkan. tumpah tapi tidak sama sekali. Ini ialah air jajan eh. Air jajan ya anak-anak semua. Okey, Akin nak ambil gambar dulu macam ni.
Satu, dua, tiga. Itu dah lah. Macam sedap. Sedap tak? Sedap. Okey. Lagi-lagi bila dia ada whipped cream dekat atas ni. Jadi kita nak Abang Isha buat ASMR. Kita smart. Pakai kita pakai mic jadi boleh. Wah, macam tu. So Abang Isha, akhirakan Abang Isha eh. Abang Isha minum. Bismillahirrahmanirrahim. Rosak gigi. Tak. Buka lagi gigi tu. Buka Abang punya tu. Apa? Buka Abang Isha punya retainer. Retainer dah keluar. Dah buka. Okey, cepat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, ya Abang. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. So, nanti Abang Syah rate eh, bagi rate berapa? Okey, bismillahirrahmanirrahim. ASMR. Abang tak baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa benda? Orang baca doa dulu. Aduh, okey. Cuba explain rasa dia macam mana. Okay. Lagi? Rasa yogurt ada, rasa whipped cream ada. Rasa macam nak lagi. Okay. Nampak sedap lah. Ui, sedap. So, sini, sini. Kita tengok macam sedap kan? Mari kita cuba juga. Tapi aku nak letak lagi lah whipped cream ni. Sebab... apa benda lah? Okay. Kita letak whipped cream. So, bismillah. Ih, sedap. Dia rasa air yogurt bergula. Yogurt gula-gula. Dia tambah gula. Macam tu je. So kalau nak lebih sedap, makan macam ni. Tak nak campur kurma ke? Campur kurma boleh? Banyak kutu. Dia kutu kurma eh? Maksudnya ada serangga dalam kalau kurma? Kalau kurma, biasanya kita kena kopek dulu. Tengok okay, dalam cek bersih. Nak cuba satu? Tak, memang banyak. Nak cuba satu? Okay, tak lah. Hantar. Okay. Dalam ni? Buka. Dalam ni akan ada serangga ke bang? Buka. Okay, Abang Syah kata ada serangga. Kalau tak ada serangga macam mana? RM2,000. Tadi RM1,000. So kita nak tanda kat mana ni? Okay, Akhil ambil. Kita tengok sama-sama. RM2,000. Kalau Akhil tengok tak ada ulat, kutu ke apa, siap eh. Bismillahirrahmanirrahim. Abang Syah ajak tengok dah betul-betul. Mana? Tengok kat sini kamera bang. Apa tengok kamera? Kamera lah ni. Mana? Allah. Ini terjatuh. Gula-gula tengok. Mana ada? Mana ulatnya bang? Ada. Tak ada. La ilaha illallah. Bismillah. Okeylah. Rasa kurma aju lah. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yang tengok kita minum air. Itu kat bahagian bawah. Banyak siap kutunya. Tak adalah. Abang Syah lah kutunya. Jadi terima kasih tengok video kita kali ni. Okeylah, macam biasa jangan lupa to like, subscribe, turn on notification. Ting. Kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Korang jangan buat macam ni kat rumah, ya. Akhil buat tak apa. Ini sedap, bang. Anggur. Ya, Abang Syah tunjuk mana? Tak apa. Kan tunjuk diri sendiri. Sali. Tunjuk diri sendiri. 1, 2, pusing. Okay. Okay, so Akhil menang RM1,000. Kan sebab tak tumpah. Tak ada hal lah. Okay, tak ada hal lah. Cile. Asal geret. Dah lah, bye-bye. Jumpa lagi. Dah. Abang Syah nak kemas kan? Bye-bye.